Tak ada lagi kot. Hah? Belum lagi. Eh, sini kena berapa lagi ke? Ha. Ha, dua kali berapa? Ha. Situ kat situ. Eh, ni ada batu lagi. Sebab benci dah lepas tadi tu. Dia tak boleh cakap apa-apa. Yalah, maksudnya kat sana dah tak ada benci. Maybe dia tunggu semalam dia. Ha, tu, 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 tu. Jangan, jangan, jangan ketuk, jangan ketuk. Tak dengar. Jangan ketuk. Ni je. Mana air kafe, yo? Yo.